sejak akan datang nak buat kondominium dekat Pucung. So kami memerlukan seatbelt untuk kabinet dapur. So boleh tak kita buat appointment untuk bincang dengan belanja? Oh, okey boleh. Nanti pihak kami akan tetapkan tarikh dan juga lokasi untuk berusaha ni cik lah. Terima kasih. Atau nak guna design baru? Okay, macam bagi saya sendiri, saya dah selesa dengan Simply Natural punya design. So, tapi kalau awak ada suggestion lain, boleh je tunjuk kat saya ikut lah kalau saya berminat juga. Okay, untuk design baru kami, kami ada menambahkan produk kabinet baru iaitu Sleek Liner. Kat sini kita boleh tengok Sleek Liner ni harga dia lebih murah daripada Simply Liner. Simply Natural. Itu design yang pernah Encik ambil sini lah dulu. Okay, saya akan tunjuk design yang terbaru untuk Encik. Okay, macam ini Encik boleh tengok. Ini adalah design yang lama yang Encik pernah ambil ini daripada kami. Ini adalah design terbaru yang saya nak suggest untuk Encik. Okay, ini adalah Sleek Liner. Okay, kalau Encik boleh tengok kat sini, ini adalah design yang terbaru yang tak ada lagi mana-mana company menggunakan design yang macam ini. Okay, kali ini adalah design terbaru di mana dia konsep moden, benda moden daripada yang simple natural tu. Okey, ini untuk konsep ni, untuk design ni saya rasa lebih sesuai untuk kondominium cik dan projek cik. Sebab dia sesuai dengan zaman yang sekarang. So design ni ada sangat-sangat sesuai lah. Jadi saya suka yang ni, dia simple tapi cantik. So macam mana berkaitan tu? Sebab syarikat kami kan dia biasa ambil yang simple natural kan. So macam nak tahulah lain sangat ke harga ni macam mana yang dari bajet. Okay, kat sini Encik boleh tengok yang harga Sleek Liner ni dia lebih mahal daripada harga simply natural ni. Tapi kalau Encik ambil 10 ke atas, kami akan kurangkan harga jadi 11K. Kalau sebelum dia 12K. So bila kalau Encik ambil 10 ke atas, kami akan kurangkan jadi 11K. Kalau Encik tengok kat sini, Encik dah saving sebanyak 5K, iaitu untuk Sleek Liner ni. Untuk saya untuk Encik, apa kata kalau Encik ambil 12 kain di mana Encik pun kurangkan Sleek Natural ni, tapi kita tambah konsep Sleek Liner ni. Sebab kondominium Encik kan konsep luxury iaitu mewah. So bila tambah dengan Sleek Liner ni, dia akan nampak lagi tinggi lah punya kualiti kondominium Encik. Okay, tapi dalam masa sama saya kurangkan lagi Sleek Natural ni. Kalau macam tu saya setuju lah untuk ambil kedua-dua, iaitu Simply Natural dengan Sleek Liner ni. And of course saya akan ambil lah daripada jumlah kuantiti lebih daripada 10 lah. Okay, terima kasih sebab memilih Vida Warehouse dan terima kasih sebab kita sama dengan kami lagi. Sekarang kita jumpa lagi untuk urusan yang berlanjut. Okay, saya minta diri dulu. Okay.